Sabar. Upai hidup. Tomang kau. Tak maring ada sektor maring. Maring ada sektor tomang maring. Rabu ada je tadi. Ada. Oh, rasa bos. Rabu ada je. Ada. Ya. Dulu tak ada. Pakai pelapung kok. Misi menyelamat tercapai. Nak atas darat ke nak layan? Atas darat ke lah? Tak boleh dah ni. Jalan. Cabut tu. Dah ni. Dia tahan kat orang. Kayak asal dulu. Kayak asal dulu kali. Niat mudah. Tamang. Ada 4 kilo, 5 kilo. Ha? Badangan. Dia ada anak maring. Oh, maring. Oh, saya video ini. Ya. Oh. Ambil tolong beri dulu. Jadi, bagus. Baik.
Marah. Oh, duk kerja yang hal itu. Mata mu baru ni. Ni bahan ni butuh ha. Oh tu mata kan dia. Oh, buah bang bulu. Ni bahan ni ah. Oh, tu dia. Dia yang mata ha. Ya mata Oh, kamu. tasik. Pasti orang kurang. Pakai tadi 50. Mereka aku tengok dia tidak kedal. Oh, iya. Mari dua orang mari. Mari dua orang. Ni bahan. Oi. Ambil dah. Ke belakang. Oh. Dia nak kat belah tepi ni kau. Iya. Iya. Ambil gambar elang. Lempur bahan kita dah ada aisnya. Dah ya. Ayo nak ambil gawang. Ah, tu dia. Jaga je orang haji. Pak Mari ada anak Mari kasat kat situ Mari. Tengok sengih paling. Oh. Ah, di mai lubang tu ya. Ada tu bang. Engkau. Enggak lebih biaran. Ngayon nampak. Al-kisah hari ini aku kumpul geng lebih bahan tomang seko ada dalam 4 kilo. Oh, rezeki dia alhamdulillah tu. Tadi hari ni misi menyelamat je lah. Tu lah. Ya, lain kali kalau siapa-siapa yang jumpa aku ke dekat apa ni, dekat tak kira mana-mana pun, kalau nampak aku duduk dalam air tu, kalau sangkut ke, kalau lekat ke, panggil lah, tak apa. Panggil tu tak ada, beres je, aku beres. Memang aku pergi lah. Kalau nak menyelamatkan gewang pun boleh lagi, InsyaAllah aku akan tolong. Jadi itu saja aku hari ni. Pada yang subscribe aku, terima kasih banyak. Pada yang belum lagi, jemputkanlah subscribe channel aku. Sampai kita berjumpa lagi di vlog aku yang akan datang, InsyaAllah. Assalamualaikum, bye bye.